Antara kriteria utama yang dilihat majikan apabila mempertimbangkan permohonan kerja adalah kemahiran berkomunikasi. Justru kemahiran itu perlu ada pada setiap diri pelajar untuk memudahkan mereka menceburi kerjaya selepas tamat pengajian. Di KLMU misalnya, pelajar sentiasa diterapkan kemahiran berkomunikasi. Komunikasi terbahagi kepada dua jenis, lisan dan bukan lisan. Bukan lisan, bahasa badan dan muka dengan ungkapan yang dapat dilihat. Komunikasi lisan merujuk kepada percakapan dan penulisan menggunakan perkataan. Communication comes from the word commune, which means to share. To share information, to share ideas, to share feelings, to share messages among individuals. Komunikasi penting kerana ia wujud dalam setiap peringkat organisasi untuk mengeluarkan idea dan buah fikiran melalui cara yang efektif. Memupuk hubungan yang lebih baik antara pegawai atasan dan rakan sekerja, meningkatkan kecekapan dan mewujudkan persefahaman dalam organisasi untuk mencapai keputusan yang dikehendaki. Selain itu, pelajar KLMU sentiasa diajar berkomunikasi dalam bahasa Inggeris bagi menjadikan mereka mahir bertutur bahasa ini dengan baik. Communicate well to be effective communicators is one of the most crucial things for graduates because communicative competence is one of the things that an employer will look, a prospective employer will perceive. However, graduates' level of proficiency in the English language is very much wanting nowadays. Bagi maksud itu, pelajar di KLMU sentiasa menjalankan perbincangan secara berkumpulan. Mereka juga didedahkan dengan latihan industri, membuat pembentangan dan mencari artikel yang menarik mengenai isu-isu semasa.